Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan saya Aisyah Bunga. Okay. Hari ini saya nak share dengan korang nama bunga dan macam mana penjagaan bunga tu. Okay. Nampak ni, pokok keladi. Kecil je pokok keladi ni. Ni jenis baby keladi. Dia tak boleh besar tau, tak macam keladi yang lain. Keladi ni memang dia jenis kecil je. Kecil, lepas tu dia rimbun. Tak payah pakai pasu yang besar. Ini pun saya dah tanam dalam 2-3 pasu. Dia cepat membiak, cepat membesar. Nampak? Senang je nak jaga. Sehari sekali kita jirus. Lepas tu, tanah tak kisah pakai tanah apa. Sejenis keladi ni kita tak kisah pun nak pakai tanah apa pun boleh. Nampak rimbun. Pokok keladi baby keladi. Kecil dia rimbun je. Nampak rimbun saja. Saya guna pun tak besar pun pasu. Pasu kecil je. Okey, nampak dia rimbun. Cantik je. Dia akan banyak tumbuh anak lagi, nampak. Tumbuh anak banyak. Keladi macam ni dia tak perlu, dia tak boleh kena panas. Nanti dia punya kulit terbakar. Tak perlu panas. Cukup sekadar sehari sekali je kita jirus. Okey, ni keladi baby. Lain pula keladi pink. Nampak? Ni dia boleh, dia rimbun. Tapi dia boleh besar. Tapi tak ada besar macam keladi yang lain. Sama juga. Tak perlu banyak air, tak boleh kena panas. Okey. Ini pokok philodendron. Pokok ni tak boleh kena panas juga. Tapi kena banyak air. Dia kena banyak air sebab dia pakai sabut kelapa. Perlu banyak air. Okey. Ini pokok pokok keladi dia. Ramai juga orang suka tanam pokok ni. Ada 2-3 jenis daun, ada hijau, ada ungu, ada merah. Keladi diem ni dia punya tanah, tapi dia tak pakai tanah, dia pakai sekam padi dengan kelapa, sabut kelapa. Ni perlu banyak air, tak boleh kena panas langsung. Keladi diam. Dia tak boleh kena panas langsung. Bila kena panas, contoh kalau kena panas, dia nanti terbakar. Nampak? Terbakar. Kena banyak air, tak boleh kena panas langsung. Yang ini pokok aglonema. Aglonema ni boleh kena panas tapi tak boleh panas terik. Lepas tu tak perlu banyak air. Kalau banyak air nanti akar dia busuk. Okey. Yang ini dia sejenis pokok Monstera. Monstera. Tapi Monstera janda bolong. Sejenis Monstera. Monstera janda bolong. Okay, yang ini tak kisah. Panas pun boleh. Redup pun boleh. Tapi kalau nak cantik, kena tempat yang redup. Baja. Pokok yang tadi pun sama, baja 3 minggu sekali je. Pakai baja organik. Pakai baja organik, semua pokok kita boleh guna. Ni Monstera janda bolong. Ni pun sama, banyak air. Banyak air tapi tak perlu tempat yang terlampau panas sangat. Okey.
Yang ni comel ni pokok lidah katak. Frog. Pokok lidah katak. Okey. Cukup hanya hari sekali. Pakai tanah apa-apa pun tak apa, boleh. Ia tak boleh panas. Kebanyakan pokok kat rumah saya ni tak boleh tempat panas. Ha, ni sejenis keladi juga. Belang-belang. Kena banyak air, tak boleh tempat panas. Okey. Yang ini, ha, siapa tak kenal? Lidah mak mertua. Boleh panas boleh, dalam rumah pun boleh, tempat redup pun boleh. Dia tahan lasak. Letak je kat mana-mana, dia boleh hidup. Tanah, pakai tanah apa-apa pun boleh. Nak banyak air ke, sikit air ke, boleh. Dia tahan lasak. Kita campak je dia dekat hutan ke, campak je dekat tanah ke, dia boleh hidup. Paling senang. Lidah mak mertua. Yang ini pokok monstera. Tapi monstera hutan. Monstera hutan. Dia dah besar baru ada koyak macam ni. Monstera hutan. Ha, ni boleh kat tempat panas, tapi nanti daun dia kuning. Dia tak mati, tapi daun dia tak hijau pekat macam ni. Ha, tempat redup nanti dia hijau. Ni pun tak kisah, banyak air pun boleh, sikit air pun boleh. Tapi kalau monstera yang lagi satu tu, dia tak boleh panas, tak boleh, lebih air pun tak boleh. Nanti saya ambil. Macam ni. Kalau macam ni dekat luar, besar macam ni, korang harganya RM60 atau RM70. Ha, nampak dah besar dah, daunnya cantik. Ha, kalau yang ini tak tahan lasak, tak boleh panas, tak boleh banyak air, kena jirus. Dia macam layang-layang je airnya, tak boleh terlalu banyak. Kalau senang, kita jirus banyak, lepas tu tanahnya kering, baru kita siram. Ha, monstera, monstera viral dan mahal harganya. Besar macam ni je, 70, 80 atau 90 pun ada. Ni dah tumbuh anak, anak yang baru. Hijau cantik. Ha, boleh kita letak dalam rumah, tapi seminggu sekali kita kena letak dekat cahaya matahari. Ha, boleh letak dalam rumah, tapi seminggu sekali kita letak dekat cahaya matahari. Ha, okey. Ada pokok yang boleh panas, ada pokok yang tak boleh panas. Korang kena tahulah macam mana penjagaan pokok. Tapi kebanyakannya kalau pokok yang letak tempat redup, tak perlu banyak air. Sebab apa saya cakap tak perlu banyak air? Sebab dia tak kena cahaya matahari terus. Lepas tu dia lambat kering. Dalaman dia tu, dalam pasu tu, dalam pot tu ada banyak air. Just kalau dah kering, rasa dulu tanah dah kering, baru siram. Kebanyakannya apa, kadang orang tak tahu dia dah dekat tempat redup, tapi korang stay siram, siram, siram juga. Bila siram, nampak daun dia dah layu atau terkulai, bermakna akarnya dah busuk. Bila akar dia dah busuk, namanya pokok tu banyak air. Ha, tu tips dari saya dan cara saya sendiri. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Jumpa video akan datang. Di video akan datang. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye.